indah berbalam si'an petang, berarak di celah pohon cemara. Pemanis kalam, selamat datang. Oh, bismillah, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Aidis Damia binti Muhammad Saifuluddin. Dan saya Nufakih Hamidah Ghazali. Kami dari kelas 6 Ibnu Sina, juru acara Majlis Perasmian Penutup Virtual Green Nature Camp Peringkat Kebangsaan tahun 2023. Yang berbahagia, Tuan Kamsah Kamal bin Muhammad, Timbalan Pengarah Pendidikan, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, mewakili Pengarah Pendidikan, Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, Tuan-Tuan Pengarah Pendidikan Negeri, Jabatan Pendidikan Negeri, Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang berusaha, Tuan Haji Jelani bin Sulong, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Terengganu, Pengerusi Penganjur, Virtual Green Nature Camp Peringkat Kebangsaan. Yang berusaha, Cikgu Muhammad Hafizah bin Abdul Rahman, selaku pengerusi pengelola Virtual Green Nature Camp tahun 2023. Guru besar pengetua-pengetua 12 buah sekolah pengelola Virtual Green Nature Camp peringkat kebangsaan. Guru-guru penyelaras Virtual Green Nature Camp, para peserta yang dikasihi sekalian. Tuan-puan, para peserta kem hijau yang dikasihi sekalian, menadah tangan tanda kerendahan, lafaz bismillah memperkukuh tautan, doa di pohon penuh pengharapan agar majlis mendapat keberkatan. Bagi memulakan majlis yang mulia ini, marilah sama-sama kita menadahkan tangan mengaminkan doa yang akan dipimpin oleh saudara Taufik Hidayat bin Abdul Rahim, pelajar tingkatan 3 Sekolah Menengah Sultan Mangsu, Kuala Terengganu. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya pada-Mu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis penutup program Virtual Green Nature Camp pada hari ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami memohon kepada-Mu agar Engkau berkatilah program ini dengan limpahan rahmat-Mu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan program ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu. Sesungguhnya, pada hari ini, kami berkumpul kerana-Mu, Ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi murid-murid kami. Ya Allah, Ya Zal Jalali wal Ikram, kami memohon kekuatan dari hadrat-Mu, Ya Allah, supaya kami yang hadir pada hari ini agar dapat melaksanakan segala kebaikan. Dan kami pohon perlindungan dengan Engkau daripada melakukan keburukan. Ya Allah, gunakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut, serta muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahkanlah diri kami dengan kesihatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis mengucapkan terima kasih. Hadirin hadirat sidang maya dihormati sekalian, seterusnya marilah sama-sama kita berdiri dan menyanyikan lagu kebangsaan Negaraku, dipersilakan.
Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Tuan-puan, para peserta virtual Greenature Camp sekalian. Bukan rumput sebarang rumput, rumput penghias tepi halaman. Bukan jemput sebarang jemput, jemput memohon kata aluan. Majlis dengan sukacitanya menjemput Tuan Haji Jalani bin Sulong, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Terengganu, selaku pengerusi penganjur virtual Greenature Camp peringkat kebangsaan, bagi menyampaikan ucapan aluan. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam peneraju. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafi anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qurabi sirahli sadri wa sirili amri wa hlukdata min lisani yafqau qawli. Rabbi asir wa la tuasir. Rabbi tamim bil khair. Terima kasih kepada pegawai yang menguruskan untuk ucapan saya pada pagi ini. Yang berusaha Tuan Kamsah Elias Kamal bin Muhammad, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, mewakili Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu, yang berusaha Pengarah-Pengarah Pendidikan Negeri, Jabatan Pendidikan Negeri, Tuan-tuan pengetua, tuan-tuan guru besar, sekolah-sekolah pengelola Virtual Green Nature Camp dari Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dan Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Terima kasih guru-guru, penasihat kelab dan persatuan serta peserta Virtual Green Nature Camp sekolah rendah dan sekolah menengah. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah SWT dengan izinnya hari ini. Kita dapat menganjurkan perkhemahan hijau secara dalam talian dan dapat kita realisasikan juga akhirnya. Sebagai makluman, antara objektif utama adalah menanamkan kecintaan terhadap alam sekitar dalam usaha menjaga kelestarian flora dan fauna. Tuan-tuan, puan-puan, sidamaya yang saya hormati sekalian, sebagai makluman, bersama Cetusan Rasa, idea pelaksanaan virtual Green Nature Camp bermula dengan timbulnya isu pencapaian markah PAJSK yang kurang memberasangkan dalam unit kelab dan persatuan. Bagi peringkat pejabat pendidikan daerah Kuala Terengganu pula pada tahun lepas. Berdasarkan analisis data, para pelajar kurang terlibat dalam menyertai sebarang pertandingan atau program-program luar sama ada anjuran pejabatan pendidikan, pejabat pendidikan daerah, jabatan pendidikan negeri ataupun di peringkat atasan termasuklah pihak swasta dan NGO. Saya mengucapkan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada pegawai pendidikan daerah, unit bakat sektor pembangunan murid, pejabat pendidikan daerah Kuala Terengganu khususnya timbalan saya Tuan Haji Ahmad Zulkarnain Abdul Manaf kerana telah menginspirasikan satu intervensi yang menarik dan julung kalinya dilaksanakan di Malaysia iaitu Virtual Green Nature Camp sekolah rendah dan sekolah menengah peringkat kebangsaan. Dan pelaksanaan program perkhemahan maya seumpama ini bukan kali pertama dianjurkan oleh pejabat pendidikan daerah Kuala Terengganu. Ianya bermula pada tahun 2021 semasa musim wabak COVID-19 yang melanda seluruh negara. Banyak aktiviti luar yang terpaksa ditangguhkan dan ketika itu juga unit bakat sektor pembangunan murid pejabat pendidikan daerah Kuala Terengganu telah mencetuskan idea bernas iaitu perkhemahan Co-Curriculum Maya 1.0 peringkat kebangsaan yang mana pelaksanaan berdasarkan modul aktiviti perkhemahan badan beruniform secara bersemuka tetapi dijalankan sepenuhnya secara dalam talian. Perkhemahan dalam talian seumpama ini mendapat sambutan yang sangat memberangsangkan daripada seluruh pelajar seluruh negara. Sekali lagi, Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Terengganu menganjurkan program kebangsaan yang sama pada sesi persekolahan 2022-2023 dan dilaksanakan pada bulan Januari 2023 yang lepas. Tuan-tuan, puan-puan, para peserta perkhemahan hijau yang dikasihi sekalian. Saya bagi pihak penganjur mengucapkan
Sehingga tinggi penghargaan dan ucapan tahniah kepada Pusatku Kurikulum Negeri Terengganu dan 12 buah sekolah pengelola kumpulan rintis yang terdiri daripada 5 buah sekolah rendah dan sekolah menengah dari Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Terengganu, iaitu SK Tok D selaku pengerusi pengelola, SK Paloh, SMK Sultan Mansur, SMK Padang Negara dan SMK Padang Miding. Tidak dilupakan juga sekolah-sekolah pengelola SK Bukit Gasing Marang, SK Pasir Raja Dungun, SMK Padang Kemunting Kuala Nerus. So, jaringan ataupun networking sekolah-sekolah pengelola ini dieratkan lagi dengan kerjasama pengelola sekolah-sekolah luar negeri Terengganu, iaitu SK Stella Maris dan SK Sri Gaya Kota Kinabalu serta SMK Merotai Besar Tawau dari Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Terima kasih daripada Sabah. Tidak dilupakan SK Nakoda Muhammad Taib Manjung dari Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Terima kasih kepada Negeri Perak. So, sebagai makluman bersama, sekolah-sekolah pengelola di atas melalui Kelab Pencipta Alam, Kelab Alam Sekitar dan Kelab Kita Semula telah mengendalikan slot-slot aktiviti menarik sepanjang perkhemahan hijau secara maya ini dijalankan. Tuan-tuan, puan-puan, para peserta Wichua Green Nature Camp, harapan saya dengan mengikuti program ini, anda semua dapat manfaatkan ilmu yang dipelajari dan dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan seharian yang semakin mencabar kini. Segala pengetahuan yang dikongsikan menjadi nilai tambah ke arah menanamkan kecintaan terhadap alam sekitar dalam usaha menjaga kelestarian flora dan fauna. Akhir sekali, ucapan tahniah dan terima kasih yang tidak terhingga kepada 200 buah sekolah rendah, sekolah menengah yang turut sama menyertai perkhemahan pada kali ini. Apa yang diharapkan ialah para peserta perkhemahan seramai 6,773 orang ini akan mendapat peluang memperolehi markah pencapaian PAJSK dengan CJ penyertaan peringkat kebangsaan. Semoga kita akan bersua lagi dalam perkhemahan hijau dalam talian pada tahun hadapan. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Hadirin hadirat, para peserta Virtual Green Nature Camp sekalian. Seterusnya, marilah sama-sama kita saksikan tayangan montaj Warna-Warni Green Nature Camp Peringkat Kebangsaan tahun 2023. Tuan-puan, para peserta Virtual Green Nature Camp sekalian. Daun semulur di pekan sari, batang jerami rebah ke bumi. Madah dihulur, sembah diberi, kata perasmi hajatnya kami. Dengan ini, majlis dengan sukacitanya menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Cikgu Khamsah Kamal bin Muhammad, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, mewakili Pengarah Pendidikan Negeri Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, bagi menyampaikan ucapan perasmian penutup Virtual Green Nature Camp bagi Peringkat Kebangsaan tahun 2023. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam sejahtera. Salam ABC. Salam Malaysia Madani. Yang berusaha Tuan Haji Jelani bin Sulum, Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Terengganu, merangkap pengerusi penganjur Virtual Green Nature Camp Peringkat Kebangsaan. Yang berusaha Encik Muhammad Hafizah Abdul Rahman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tok D, Kuala Terengganu, selaku pengerusi pengelola program. Yang berusaha para pengetua, Guru Besar Sekolah-Sekolah Pengelola Virtual Green Nature Camp dari Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dan Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Yang hebat lagi berdajat, sahabat-sahabat guru-guru penasihat kelab dan juga persatuan serta para peserta Virtual Green Nature Camp sekolah rendah dan sekolah menengah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun dalam kesibukan tugas masing-masing
tuan-tuan selaku penggerak bersama dapat merealisasikan satu program yang julung kalinya diadakan, iaitu Virtual Green Nature Camp peringkat kebangsaan. Saya difahamkan bahawa antara objektif perkhemahan hijau ini dilaksanakan adalah untuk menanamkan kecintaan dan kecanaan terhadap isu-isu alam sekitar. Dan tahniah kepada Kelab Pencipta Alam, Kelab Alam Sekitar dan Kelab Kita Semula, sekolah-sekolah pengelola yang telah mengendalikan slot-slot aktiviti menarik sepanjang perkhemahan hijau secara maya ini yang telah dijalankan di peringkat negeri Terengganu pada hari ini. Kepada para peserta seluruh negara, diharapkan dengan mengikuti program ini, anda dapat memanfaatkan ilmu yang dipelajari dan dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan seharian yang semakin mencabar ini. Pengalaman yang dilalui selama 2 hari dapat membekalkan peserta dengan pelbagai pengetahuan yang bermanfaat. Segala pengetahuan yang dikongsikan menjadi nilai tambah untuk menanamkan kecintaan terhadap alam sekitar dalam usaha menjaga kelestarian flora dan fauna. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, ucapan tahniah dan terima kasih juga kepada 225 buah sekolah yang turut sama menyertai perkhemahan pada kali ini. Apa yang paling diharapkan ialah para peserta perkhemahan seramai 4,200 orang ini dapat peluang memperoleh markah pencapaian PAJSK dengan CJ penyertaan peringkat kebangsaan. Kepada 12 sekolah yang terlibat sebagai pengelola yang mengelolakan slot-slot Virtual Green Nature Camp ini, sekolah tuan-tuan dan puan-puan adalah kumpulan rintis yang telah berkongsi idea dengan begitu bernas dan sistematik sehingga mendapat ucapan penghargaan daripada bahagian sukan, co-curriculum dan juga kesenian ataupun BSKK di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan tahniah tuan-tuan dan juga puan-puan atas usaha ini. Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu mengucapkan syabas dan tahniah kepada Pejabat Pendidikan Kuala Terengganu di atas kejayaan penganjuran ini dan semua pihak yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung dalam menjayakan program perkhemahan ini. Maka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan Majlis Penutupan Virtual Green Nature Camp peringkat kebangsaan bagi tahun 2023. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Seterusnya, majlis saya serahkan kepada Tuan James Nicholas, Camp Commandant Virtual Green Nature Camp bagi menyampaikan keputusan pemenang. Dipersilakan, Tuan. Selamat malam kepada para peserta perkhemahan Virtual Green Nature Camp 1.0 peringkat kebangsaan bagi tahun 2023. Saya, Encik James Johnny, Guru Besar SK Stella Maris, Kota Kinabalu, Sabah, merangkap Camp Commandant bagi perkhemahan Virtual Green Nature Camp 1.0. Dengan sukacitanya mengumumkan keputusan rasmi pertandingan yang telah dianjurkan. Sama-sama kita saksikan bersama. Thank you.
times.